Okey, pihak PLUS menjalankan kerja-kerja mengenai taraf kemudahan dan juga pelebaran laluan di Lebuhraya Utara Selatan dengan merancang perjalanan. Sudah tentu ia sedikit sebanyak mengurangkan kemungkinan berdepan dengan kesesakan trafik khususnya di musim cuti sekolah. Kita terus bersama rakan tugas Rahimah Abdullah yang sudah pun bersedia di Sungai Buloh. Silakan Rahimah. Terima kasih Ashwat di studio saya sekarang. Kalau Hilal tadi berada di Lebuh Raya Sungai Besi, saya sekarang berada di arena Sungai Buloh. Dan di mana kalau dapat diperhatikan di arena Sungai Buloh ni, kerja-kerja menaik taraf berada di kawasan arena Sungai Buloh dari arah selatan. Manakala bagi melakukan kerja-kerja penambahbaikan ataupun penaik tarafan di kemudahan-kemudahan di arena Sungai Buloh. Dan rata-rata di kawasan arena Sungai Buloh ini dipenuhi dengan orang ramai yang mengambil kesempatan untuk singgah di arena ini, mungkin untuk menjamu selera ataupun berehat sebentar sebelum meneruskan perjalanan masing-masing, mungkin untuk ke tempat rekreasi, untuk balik kampung dan sebagainya. Dan bagi mengulas mengenai perkara ini ataupun mengenai trafik semasa, bersama-sama saya sekarang adalah Puan Nurbayati Abdul Manap, merupakan pengurus wilayah Tengah PLUS. Jadi Puan, mungkin boleh cerita sikit mengenai arena Sungai Buloh ini, dikatakan ada kerja-kerja menaik taraf itu sendiri. Okey, RNR kita panggil OBR Sungai Buloh, arah utara sedang dalam peringkat naik taraf, dan sebenarnya dia kedua-dua arah, tapi arah selatan telah kami siap pada bulan lepas, dan RNR yang bahagian arah utara dijangka siap sebelum hari raya lah. So kami berharap kami dapat menyiapkannya sebelum hari raya dibuka kepada semua pengguna Lebuhraya. Okey, mungkin kita nak tahu dari segi trafik, mungkin kita tahu esok dah start ada yang sudah memulakan kerja, dan sekarang ni kita tahu ada satu minggu lagi baki cuti sekolah tu sendiri. Jadi kita nak tahu trafik bagaimana sekarang ni menengok. Okey, semenjak cuti sekolah pada minggu lepas, trafik memang kami dapati telah meningkatlah lebih kurang 20 ke 30%. Dan apa yang kami jangkakan terutama hari ini, macam hari ini hari Ahad, trafik sekarang yang daripada utara semua telah balik ke besok kerja hari Isnin. So yang sekarang daripada utara, saya boleh beritahu daripada Pematang Pauh sehingga ke Bukit Tambun, dan selepas tu daripada ada Cangkat Juring sehingga Ipoh Selatan telah meningkat, trafik meningkat dan bergerak perlahan. Dan selepas tu daripada Simpang Pulai arah ke RNR Tapah, dan ramai juga yang singgah pada RNR Tapah. Dan selepas tu trafik juga bergerak perlahan daripada Bido ke Slim River lah. Sepanjang tu semua bergerak perlahan, tapi masih lagi berjalan lancar lah. Dan sehingga ke arah selatan sini, daripada Sungai Buaya ke Rawang Selatan, manakala daripada arah selatan Simpang 4 sehingga ke Nilai bergerak perlahan. Dan juga daripada RNR Seremban arah selatan pun bergerak perlahan. Jadi kedua hala di bahagian RNR Seremban sehingga Simpang 4 tu bergerak perlahan lah. Dan untuk minggu depan kami memang sentiasalah, bagi PLUS memang sentiasa bersedia dan juga membuat pemantauan dengan lebih rapi, dan di samping juga mendapat kerjasama daripada pihak rela dan juga pihak polis dan JPJ, semua agensi-agensi penguatkuasaan semua terlibat membantu kami untuk untuk sama-sama memantau trafik supaya berjalan dengan lancar. Okey, mungkin boleh menceritakan sedikit mengenai PLUS Mobile, aplikasi elektronik pada PLUS Mobile ni yang dikatakan mampu orang kata mengatasi masalah terutama kesesakan tu sendiri. Okey. Di samping tu, pihak pengguna Lebuhraya yang mempunyai smartphone ataupun tablet, kami mensyorkan supaya menggunakan menjadi membuka kepada PLUS Mobile app, di mana di situ kita ada memberi tahu, memberi maklumat mengenai keadaan
trafik dan juga tempat-tempat RSA, rest and service area, tempat rehat dan rawat yang boleh berhenti, dan juga kemudahan-kemudahan yang disediakan oleh pihak PLUS, dan juga dia boleh melihat daripada live traffic, traffic yang maknanya melalui CCTV kami di atas mainline. So daripada situ dia boleh tengok sama ada traffic tu jam ke ataupun tidak. Jadi dia boleh merancang perjalanan mereka lah, dan lagi boleh membantu untuk apa tu perjalanan daripada menggunakan lebuh raya dengan lebih lancar lagi. Mungkin ada sedikit pesanan kepada pengguna jalan raya itu sendiri. Okey. Di sini saya ambil kesempatan untuk memberi nasihatlah pada pengguna lebuh raya supaya mematuhi segala maklumat PLUS yang telah sediakan, dan juga daripada maklumat sistem paparan elektronik dan juga daripada portable BMS kami di samping PLUS mobile apps boleh mengetahui keadaan trafik sebenar, dan harap supaya jangan berhenti di lorong kecemasan ataupun menggunakan lorong kecemasan tanpa sebab lah. Jadi dengan itu, dan juga pastikan sekiranya anda menggunakan Touch Ego atau Smart Tag nilai dalam kad tu dengan cukuplah, supaya jangan start dekat sana, boleh juga akan mengganggu trafik bergerak lancar di setiap toll plaza kami. Dan semua untuk maklumat semua lane kami bukalah untuk mengelakkan kesesakan di lebuh raya, terutama di toll plaza. Okey, terima kasih Puan dengan informasi tadi. Itu tadi daripada Nurbayati Abdul Manap, merupakan pengurus wilayah Tengah PLUS. Saya dari arena Sungai Buloh, kembali kepada rakan setugas Ashwat di studio, silakan. Baik, terima kasih Rahimah.